dengan road tax kereta pun saya boleh claim. Sekarang ni kerana ahli parlimen punya kemudahan, semua dinafikan kecuali dia punya gaji je. Kita dapat gaji ahli parlimen. Dia dulu ada gaji ahli parlimen, lepas tu ada allowance ahli parlimen. Lepas tu bila jadi menteri, ada gaji menteri dan allowance menteri. So apa yang kita buat? Allowance ahli parlimen bagi menteri, allowance ahli parlimen potong the whole allowance. So kalau orang nak complain kata sekarang ni menteri gaji tinggi, dulu jauh lebih tinggi. Itu memang kita akan bincang. Dia bukan apa, dia to be fair, the paper MJM tu dia present pada kita pada hari itu. Dia biasanya paper untuk kabinet 2 minggu sebelum. Ni hari kita bermesyuarat, paper yang berhubung dengan allowance khas tu dikemukakan pagi itu. Kalau kita tengok yang mana yang WhatsApp yang dia tunjuk tu kan, dia paper ke-35. It was the last paper. Dan dia present pagi itu juga. Dan kalau kita baca dia punya muka apa ni, dia punya covering letter, dia kata ni penyelarasan allowance lah apalah. Kat belakang tu baru dia cerita tentang ada yang kena potong. Ya, so penyelarasan tu dan sebagainya. So bila kita tak sempat nak baca dulu dalam mesyuarat, kita baca dia punya covering letter je. Bila kita baca dia covering letter je, dia tak cakap. Walaupun dia kata sila rujuk ni, sila rujuk tu, kita tak sempat nak rujuk-rujuk kita baca. So mukadimah dia ialah penyelarasan anu. So lulus begitu, we have to admit. So itulah saya nak cadangkan dalam mesyuarat kabinet, surat apa ni, kertas-kertas yang kertas MJM, memorandum Jemaah Menteri yang dikemukakan pada hari yang sama tak boleh diterima kecuali yang betul-betul terdesak.